Kerajaan akan memastikan sasaran 80% atau 26.5 juta penduduk dalam negara menerima vaksin COVID-19 secara percuma dapat dicapai terlebih dahulu. Ini selepas terdapat beberapa pihak swasta berhasrat membeli vaksin COVID-19 melalui kerajaan, satu-satunya saluran yang mempunyai akses dengan syarikat-syarikat pengeluar vaksin. Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Dato' Ahmad Amzab Hashim berkata pembelian vaksin COVID-19 oleh kerajaan setakat ini hanya tertumpu kepada usaha menjayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan berikutan bekalan dunia yang terhad. Dalam negara kita, vaksin yang diiktiraf di dalam negara adalah vaksin yang diluluskan oleh NPR. Jadi saya minta hati-hati, takut kita cocok vaksin yang tak diiktiraf. Nanti ia akan memberi kesan sebab nanti kita akan mula ada sijil digital, kesihatan digital. Takut dari segi pergerakan dia pun tak diiktiraf. Jadi kena hati-hatilah. Beliau ditemui selepas menghadiri majlis perasmian Akademi Robotik TD1303 Jazro di Kuala Terengganu. Akademi yang pertama seumpamanya di negeri itu bagi mengetengahkan penguasaan kemahiran teknologi digital dalam kalangan generasi muda. Dan kita beralih kepada situasi semasa COVID-19 untuk hari